في السوق دي بازار مرحبا أي خدمة سلام داتان apa yang boleh saya bantu أريد سمكا ولحما ودجاجا saya mahu ikan dan daging dan ayam تفضلي السمك واللحم والدجاج وماذا تريدين أيضا ini dia ikan daging dan ayam. Apa lagi yang awak mahukan? Uridu khiyaran wa basalan wa tamatim. Saya mahu timun dan bawang merah dan tomato. Tafaddali al-khiyara wal basala wat tamatim. Wa madha turidina aydan? Ini dia timun dan bawang merah dan tomato. Ada apa lagi yang awak mahukan? أريد سكرا وشايا وبنا. Saya mahu gula dan teh dan kopi. تفضلي السكر والشاي والبن. هل تريدين شيئا آخر؟ Ini dia gula dan teh dan kopi. Ada apa-apa lagi yang awak mahu? نعم. طبق بيض وعلبة ملح. Ya, sepapan telur dan sekotak garam. Hadha tabakul bayb wa hadhihi ulbatul milh. Ini sepapan telur dan ini sekotak garam.